Hai, jumpa lagi masak kita. Kali ni nak buat simple je. Sambal terung. Okey, dengan ikan bilis. Okey, ni ikan bilis. Satu mangkuk. Terung. Terung purple, pinggan purple. Cili masak. Cili masak ni nanti kita kisar ya. Bawang kecil. Kisar dengan bawang kecil ni nanti kisar dengan cili. Okey. Goreng terung dulu. Gorenglah terung-terung. Lepas tu goreng ikan bilis. Saya dulu kalau masuk hospital mesti suruh bonda saya masak sambal terung dengan ikan bilis. Mesti nak bawa bekal. Ni lauk pembuka selera. Okey. Saya masak terung dulu, jadi kita jumpa balik. Okey, letak cili padi hijau sikit. Okey, ni dah kisar. Nak buat sambal belada, terung dengan ikan bilis. Wih, golek. Wih, golek. Okey, terung dah garing, kita boleh angkat. Sedap, oh, terung. Orang sakit buah pinggang boleh makan terung sebab dia punya kandungan potasium dia rendah. Yang paling rendah sekali untuk orang sakit buah pinggang, tauge. Dia punya potasium paling rendah. Okey, sekarang kita goreng ikan bilis. Yang ni tak boleh orang sakit buah pinggang sebab dia masing. Okey, kita goreng bagi garing sikit. Jadi kita angkat. Boleh angkat nanti. Pun garing sangat dan sedap. Kita lepaskan bahan kisar tadi. Minyak banyak kan? Minyak tu yang sedap makan dengan kicap. Anak-anak pun suka. Okey, biarkan dia garing dulu. Sekejap lagi kita letak garam ya. Okey, kita letak asam keping. Asam keping. Perasa kalau bondi saya masak. Oh, garam.
dan perasa. Jadi garam. Okey, biar garing sudah, jangan kita jumpa lagi. Sedikit gula. Kalau minyak banyak, anda boleh kurangkan. Okey. Ikut pada yang anda nak buat minyak tu banyak mana. Okey. Okey, kita boleh letak yang bahan goreng tadi. Terung, ikan bilis. Okey, dah masak sambal terung dengan ikan bilis. Selamat mencuba ya resipi daripada Masak Api Kita #Ma. Jangan lupa subscribe dan share. Sebarang komen sila komen di bawah. Dah jumpa lagi dengan resipi. Assalamualaikum.